kehancuran menuju kepada orang. Tapi kecintaan kepada dunia untuk akhirat, walaupun dalam berbahaya juga, tetap dia akan terpandu dengan akhirat. Kecintaannya kepada akhirat dapat memandu dia kepada kecintaannya kepada dunia untuk dipergunakan kepada al-akhirat. Dan harta yang begitu menumpuk dalam transaksi riba antara Abbas bin Abdul Muttalib dan Khalid bin Walid yang mengutangi kepada satu kabilah daripada kaum muslimin pada waktu itu, ketika turun ayat ini, wadaru ma baqiya min riba, tinggalkan segala jenis sisa-sisa daripada riba. Mereka dengan kekuatan iman yang mereka percaya kepada Allah Subhanahu wa taala berdua mengatakan sepakat, kami tinggalkan riba. Maka ditinggalkan bagaimana? Interestnya kepada orang yang berhutang itu tak lagi dituntut, tapi kasih balik aku punya modal. Modal memang hak dia. Yang menghutangi kepada Bani Amr situ modal kena dikembalikan, tapi interest yang menumpuk yang banyak digugurkan. Sebab apa? Allah suruh wadaru, tinggalkan sisa-sisa daripada riba yang sedang kamu transaksi dengan orang itu dan mengandungi riba. Wadaru ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, bila mana kamu beriman. Mafhumnya, kalau tidak ditinggalkan sisa daripada muamalah kamu dengan riba, walaupun sebelum turun ayat ini belum sempurna iman kamu. Kalau kamu tidak tinggalkan, tak sempurna iman kamu. Dicabar oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau mengaku diri kamu beriman, tinggalkan sisa transaksi kamu dengan riba dengan sebulan. Antara dua, harta yang banyak riba atau iman. Bagi Khalid bin Walid, Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib yang minum manisnya iman daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka mengatakan kami tinggalkan riba dan dimaafkan ataupun tidak dipakai lagi akad yang mengundang riba itu, akan tapi dituntut hanya rasul mal, modalnya sahaja. Wahakala fa in lam taf'alu, cabaran dari Allah SWT, kalau kamu tidak buat, kalau kamu masih teruskan transaksi kamu yang mengandungi riba itu, menunda-nunda, mengatakan tak apalah, ini akad kan sebelum turun ayat, kita settlekan dulu ayat akad yang lama ini, lepas itu baru saya tak nak bermuamalah riba lagi. Fa in lam taf'alu, kalau kamu tak buat, fa'dhan, ingat, isytiharkan kepada mereka, bagi tahu kepada mereka yang tak mahu untuk meninggalkan riba, biharbin minallah, peperangan dari Allah Subhanahu wa taala. Ya salam, kekuatan mana yang akan menghadapi kepada kekuatan Allah Subhanahu wa taala? Kaum Lut yang derhaka kepada Allah diciduk dengan satu sayap Jibril saja, diangkat pergi ke langit dibalik macam ini. Dalam satu kalimat itu baru Jibril alaihissalam. Dalam sekelip mata hujan turun, air keluar daripada bawah. Satu dunia ini dipenuhi dengan air pada zaman Nabi Nuh. Manusia yang kecil, tak ada kekuatan nak melawan peperangan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Sayyidina Abdullah bin Abbas, bila mana melihat orang yang masih bermuamalah dengan riba, Abdullah bin Abbas mengatakan, "Hei, persiapkan senjata kamu nanti untuk berperang dengan Allah." Fa'dhanu biharbin min Allah. Peperangan daripada Allah bermaksud ancaman dari Allah Subhanahu wa taala, hukumannya, wa rasulih, peperangan daripada Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam dengan tentera-tentera Nabi Muhammad, dengan kekuatan Rasulullah, dengan para sahabat, menunjukkan bahwasanya peperangan kepada orang yang tetap meneruskan dalam muamalah riba, tanggung jawab kepada kaum mukminin setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memerangi kepada mereka yang bermuamalah dengan riba, untuk tidak mengiyakan, untuk berhenti serta-merta daripada berterusan menggunakan sistem riba. Wal iyad billah. Wa in tubtum, kalau kamu bertaubat daripada bermuamalah dengan riba, maka bagi kamu ru'usu amwalikum, modal kamu boleh kamu ambil balik, tapi interestnya, bunganya, profitnya kamu tak berhak untuk mengambilnya. Kamu kena tinggalkan semua itu, terbatal serta-merta mana-mana jenis transaksi yang mengundang riba daripada keuntungannya, tapi modal kena balik kepada tuan yang punya
duit. La tadrimun, kamu tidak berlaku zalim kepada orang yang berhutang kepada kamu dengan mengambil interest daripada orang itu. Sudahlah susah berhutang pun ditekan dengan riba. Wala tuzlamun, kamu pun tidak dizalimi. Kamu tidak zalim kepada mereka yang berhutang. Kamu pun tidak dizalimi karena modal kamu balik lagi kepada kamu, itu hak kamu. Jadi tidak menzalimi dan tidak dizalimi. Subhanallah. Wa in kana du usratin, bila mana orang yang kamu bertransaksi dengan dia itu dengan riba, setelah diminta mereka untuk bayar balik modal kamu, mereka itu tak punya duit nak bayar, tak mampu nak bagi cash, susah nak kasih balik walaupun modal kamu sendiri, fanadhiratun ila maisarah, carilah kemudahan, keringanan, jalan keluar untuk orang yang susah tadi. Ini dugaan kepada orang-orang yang bertransaksi riba. Sudahlah interestnya tak dapat, modal tak boleh balik langsung, Allah suruh dalam keadaan begitu, tengok jalan mudah untuk orang yang susah itu, yang tak boleh kasih modal dengan kamu pun, yang menjadi hak milik kamu. Cari yang mudah untuk dia, cari yang meringankan kepada dia, supaya perasaan kemanusiaan untuk melihat kesusahan orang lain dikongsi bersama. Jangan melihat kepada apa yang kita perlukan tanpa memikirkan apa yang ada pada orang lain. Ini adalah selfish. Hanya melihat kepentingan diri sendiri, tidak melihat kepentingan orang lain. Islam mengajarkan kepada kita supaya mengambil berat akan kesusahan yang dirasai oleh orang lain. Wa in kana du usratin, kalau orang itu dalam keadaan susah, walaupun kamu tak dapat interest daripada dia, walaupun dia tak dapat kasih balik modal kepada kamu, fadhilatun ila maisarah, cari kemudahan dan keringanan untuk orang itu. Kalau kamu halalkan itu modal kamu kepada orang yang susah nak bayar, maka itu terbaik bagi kamu. Ya salam, interest tak dapat, modal tak dibalikkan, itu dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fanadhiratun ila maisarah wa tasadduqu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Kita tengok beberapa fadilah kepada orang yang mencari keringanan, kemudahan kepada orang yang susah. Kita tak nafikan orang yang berhutang itu adalah terbagi menjadi dua bahagian. Ada orang yang berhutang karena keperluan, maka dia akan berusaha untuk membayar hutangnya itu. Ataupun orang yang berhutang karena keperluan, tapi memang azam tak nak bayar hutang itu. Yang pertama adalah terpuji dan akan diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia berhutang karena dalam keadaan terdesak dan berazam untuk membayarnya. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa orang yang berhutang dan berazam untuk membayarnya, Allah akan permudahkan dia untuk mendapatkan rezeki untuk membayar hutangnya. Tapi orang berhutang bukan untuk nak bayar, akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan orang yang berhutang itu terbagi menjadi dua bagian sebagaimana saya katakan tadi, dan tanggung jawabnya itu adalah besar. Bukan hanya kepada orang yang berhutang, tapi juga kepada Allah Subhanahu wa taala. Untuk tidak tergolong kepada orang yang mau mempermainkan hutang, sikit-sikit hutang, sikit-sikit hutang. Lihat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika didatangkan jenazah, baginda Rasulullah tanya, "Alaihi dain?" Orang ini ada hutang? Diberitahukan, "Na'am ya Rasulullah, dan sallu ala sahibikum." Kamu saja yang salat. Nabi tak mahu untuk salat kepada jenazah yang ada hutangnya. Bukan salat kepada orang yang berhutang itu tak sah. Kalau tak sah, kenapa Nabi suruh orang sahabatnya untuk salat? Sah. Tapi salatnya Nabi kepada orang yang meninggal dunia adalah sebagai syafaat kepada Rasulullah, sementara orang ini adalah mempunyai hutang kepada orang lain, bergantung hak dan halalnya kepada orang yang dia berhutang kepadanya. Nabi tak mahu memotong apa menjadi hak kepada orang lain. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala dalam taubat tidak akan menerima taubat seseorang yang mempunyai kesalahan kepada orang lain sehingga orang itu memaafkan. Demikian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meniru kepada Allah. Baru seorang sahabat mengatakan, "Ya Rasulullah, aku yang jamin hutangnya." Namanya Abu Qatadah atau Qatadah.
Setelah ada jaminan, baru Nabi salat. Jumpa Qatadah, kau dah bayar hutang ya Rasulullah? Belum. Jumpa esok, dah bayar hutang? Belum. Dah bayar hutang? Belum. Berkali-kali jumpa dengan Abu Qatadah, tanya bayar hutang, dia kata tak bayar hutang, tak ada rezeki, tak ada duit nak bayar. Sampai Abu Qatadah segan nak jumpa dengan Nabi, dia duduk kat belakang dalam majlis, tak nak jumpa dengan Nabi. Sampai dia ada rezeki, dia bayar hutangnya, dia duduk di depan. Dia pasti akan ditanya oleh Nabi SAW. Dia kata, ya Abu Qatadah, aqadaita dainahu, kau dah bayar hutang orang itu? Ada ya Rasulullah, sekarang aku bayar. Kata Nabi SAW, ada baru dah jadi tubuh. Sekarang juga baru sejuk itu kulit orang berada dalam kuburnya. Dan permasalahan hutang bukan perkara kecil. Dia mempunyai tanggung jawab kepada juga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kata baginda Rasulullah SAW, man anzara mu'siran wa wada'anhu ajabu Allah min karbi yaumil qiyamah. Barang siapa yang memberikan kemudahan daripada orang yang susah nak bayar hutang, maka Allah akan menyelamatkan dia daripada kesusahan di hari kiamat. Hadis yang lain dari Nabi SAW sebagaimana diriwayatkan daripada Ibnu Mas'ud, innal malaikata la ta'allaqat bi ruhi rajulin min qablikum, kata baginda Rasulullah, malaikat memegang kepada ruh salah seorang daripada umat sebelum kamu. Yang ditanya oleh malaikat, adakah yang nak dibawa orang itu pergi ke mana? Pergi ke neraka. Adakah kamu selama hidup ini berbuat perkara yang baik? Dia kata tidak, aku tak pernah berbuat baik. Kata malaikat, cobalah ingat-ingat dulu, mungkin ada benda baik yang kamu buat. Dia mengatakan, ya pernah sekali. Aku ini adalah orang yang suka memberi hutang kepada orang lain. Dan aku suruh budak aku, kalau menagih hutang, jumpa kepada orang yang tak mampu bayar hutang walaupun dah tiba masa bayarnya, aku bagi tahu kepada budak itu supaya bagi masa. Tak apa, bagi masa lebih supaya dia cari dulu rezeki, dapat rezeki baru dia bayar hutang. Tak payah nak dihukum, tak payah nak ditekan, tak payah nak dibuat benda-benda yang menyakitkan kepada dia. Maka kata Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, karena orang itu memberikan keringanan kepada orang yang berhutang, Allah mengatakan masukkan dia ke dalam syurga. Di bawah dan dicampakkan ke dalam neraka, kasih ringan kepada orang lain, diringankan oleh Allah. Man nafasa an mu'min qurbatan min qurbi dunya, nafasallahu an qurbatan min qurbi yaumil qiyamah. Siapa orang yang memberikan keringanan, keselesaan kepada orang mukmin di dunia, Allah akan berikan kepada dia keselesaan daripada kesusahan di hari kiamat. Wahai ada sahabat di zaman Nabi SAW datang ke rumahnya untuk tutup pintu. Kalau ini ada satu orang dia berhutang dengan orang lain, kemudian setiap kali orang yang berhutang dijumpa dengan orang itu pasti disembunyi. Pasal apa? Belum bayar hutang. Orang yang berhutang itu nampak, ini orang apa pasal dia sembunyi daripada aku. Didatangi rumahnya, diketuk pintu, fulan. Anaknya buka pintu. Mana ayah kamu? Dan dia dengar suara kamu, dia terus masuk di bawah bawah katil rumput di biliknya. Dan dipanggil, aku tahu engkau ada di dalam, cepat keluar. Dan jumpa, dan minta maaf, aku tak nak berdusta kepada engkau, aku bersembunyi daripada engkau, pasal aku tidak mampu nak bayar hutang kepada engkau. Tak ada yang nak dibagi. Maka orang yang nak menagih hutang itu dia ada list nama-nama orang yang berhutang, coret, hapus. Okey, bila mana kamu ada rezeki, kau bayar. Kau tak ada rezeki, aku halalkan kepada kamu. Maka dibacalah hadis ini oleh orang. Aku mendengar Rasulullah SAW, barang siapa yang memberikan keringanan kepada orang yang berhutang, maka dia akan dilindungi di bawah arasy-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala di hari tiada perlindungan kecuali perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wahakala. Seseorang datang kepada Rasulullah SAW menagih hutang dengan cara yang kasar, dengan cara yang tidak sopan. Maka para sahabat menghalang kepada orang itu. Baginda Rasulullah SAW bersabda, biarkan dia bercakap. Inna li sahibil haqqi magadan. Orang yang menghutangi itu
mempunyai hak untuk berkata dan menuntut walaupun dengan cara yang kasar, dibiarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun dia adalah dengan cara menagihnya dengan cara yang kasar. Nabi bersabda, "Washtaru lahu ba'iran fa'atuhu iyyah." Belikan onta. Nabi berhutang kepada dia seekor onta. Nabi bersabda, belikan onta dan bayarkan kepada dia. Maka sahabat yang disuruh oleh Nabi yaitu Abu Hurairah mengatakan, "Ya Rasulullah, onta yang nak dibeli ini tak ada yang sama dengan onta yang kamu berhutang dengannya. Yang ada onta lebih baik." Kata Nabi, "A'tuh." Beli onta lebih baik itu dan bagi kepada dia. Fa inna khiyarakum ahsanukum qada'an. Sebaik-baik kamu yang berhutang kepada orang lain sebaik-baik dengan cara membayar hutang itu. Apa maknanya cara baik dalam membayar hutang? Tepat kepada waktunya, ataupun bila mana membayar hutang itu adalah diberikan bayaran hutang itu kerugian duit yang kita pakai itu kita bagi kepada orang itu lebih sebagai hadiah, bukan sebagai transaksi apa itu interest pada akad pertama bila mana berhutang. Nak bagi hadiah kepada orang yang menghutangi daripada orang yang berhutang adalah bahagian daripada adab yang disuruh di dalam syarak. Tapi tidak menjadi apa itu syarat pertama masa nak berhutang. Kalau menjadi syarat pertama akan menjadi riba. Fa inna khiyarakum, sebaik-baik daripada kamu berhutang adalah ahsan. Mudah-mudahan mutlul ghani zulmun. Orang yang menunda-nunda bayaran hutang, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, adalah dhalim. Wahakala. Dan dalam hadis yang terakhir baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya, "Ya Rasulullah, apakah pandangan kamu bila mana saya itu berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala dan saya syahid? Saya dalam keadaan sabar ketika berperang, mengharapkan ganjaran daripada Allah, dalam keadaan maju dan saya tidak lari daripada peperangan itu. Adakah Allah Subhanahu wa taala akan mengampunkan semua kesalahan saya?" Kata baginda Rasulullah, "Na'am." Lalu orang itu pergi. Dipanggil, "Ya fulan, ta'al." Dipanggil balik. "Apa soalan yang kamu tanya tadi?" Diulang, "Ya Rasulullah, kalau saya berperang dan saya mati dalam peperangan itu, dalam keadaan saya sabar tidak lari, maju dan tidak mundur, mengharapkan ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala, adakah dosa-dosa saya diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala?" Kata Nabi, "Na'am, illa ad-dain." Ya, kecuali hutang. Kala qala Jibril baru bagi tahu kepada aku. Fisabilillah, syahid hutang tetap menjadi pertanggungjawaban kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa taqu yawman turja'un fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Takutlah kamu kepada hari yang kamu akan dikembalikan kepada Allah pada hari itu, di mana setiap nyawa, setiap jiwa akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan perbuatannya dan tidak dizalimi. Ayat yang ke-281 ini adalah merupakan ayat yang terakhir turun kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan ayat ini adalah 7 hari sebelum wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada pula mengatakan 9 hari sebelum wafatnya Rasulullah. Merupakan ayat yang terakhir pesanan, "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah." Ingat, takut kamu kepada akan satu hari yang kamu akan dikembalikan kepada Allah untuk dipertanggungjawabkan. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan hari yang terbaik bagi kita, hari ketika kita kembali kepada Allah dalam keadaan iman, dalam keadaan Allah ridha kepada kita. Amin, Allahumma amin.